Okay, hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sehat ke hari ini? Waalaikumsalam. Assalamualaikum. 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 Baik, ada sudah cikgu jawab. Cikgu ingat kan semua masih uh, apa kelaparan ke tidur kan? Okay. So uh, untuk hari ini sebelum kita mulakan kelas, okay, uh, cikgu harap semua masih segar eh, petang ni. Okay, so cikgu tengok mungkin Nabila okey ke macam penat je. Okay. Uh, so nak bagi awak semua energetik, bagi semua energetik sikit uh, petang ni, jom kita nak buat uh, simple deep breathing ataupun senaman yang uh, ringkas lah. Uh, bukan senaman, sorry, pernafasan. Ha, okay, tapi uh, simple pernaf pernafasan. Okay, so sekarang cikgu nak, okay awak semua, okay, tolong tarik nafas dalam-dalam, kita tarik nafas. Okay, lepas. Okay, perlahan-lahan. Okay, lagi sekali, tarik nafas dalam-dalam. Okey, hembus nafas. Okey, last one. Tarik dalam-dalam-dalam dah lagi. Okey, lepas perlahan. Okey, ha. Alright. Okey, so, so bila patik nafas ni rasa macam mana? Rasa macam sama je ke ataupun rasa macam fresh sikit ke? Ha, so macam mana? Oh, Asin dia dah. nak. Kata, <laughs> Alhamdulillah. Okey. Okay. Alright semua, so sebelum kita mulakan kelas, kita uh, nak mulakan dengan bacaan doa dulu lah, okay, untuk keberkatan. Okey, jangan lupa setiap kelas semula dengan bacaan doa dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli alaina hikmatuka wa ansur alaina. In qada rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbish. Sirri amri wahlu uqdatam min lisani yaqulu amin ya rabbal alamin. Okey. So, uh, sekarang ni cikgu nak tanyalah. Tadi agak-agak kan? Yang awak buat uh, tadi tu, dia ada kena mengena dengan apa? Bernafas tadi tu. Agak tak kita nak belajar apa hari ni? Tahu. Kita tahu. Tak ada idea kan? Ah, okay. Tak so, tahu. Kita, kita tak tahu. Okay, hari ni kita akan belajar tentang sistem respirasi. Okay, kita dah masuk bab dua dah, dah. Alright. Okay, so dalam sistem respirasi ni, okay, kita ada untuk objektif lah untuk awak tahu yang itu kita nak mengenal pasti struktur dalam sistem respirasi manusia. Okay, seterusnya nak menjelaskan mekanisme pernafasan manusia. Okay, dan juga menganalisis perbezaan kandungan gas dalam udara sedutan dan udara hembusan Okay Alright So Yang awak uh, bernafas tadi tu dia uh, kena mengena dengan sistem respirasi hari ni lah Okay So nak tahu uh, Nak belajar tentang sistem respirasi Mesti kena tahu dulu Apa itu sistem respirasi manusia Okay So kalau awak tengok kat sini okay, Sistem respirasi manusia ialah Sistem dalam badan kita okay, Yang membantu untuk kita bernafas Okay alright so sekarang ni cikgu nak tunjuk something dekat awak semua Okay iaitu uh, apa organ yang terlibat untuk sistem pernafasan kita ha, Tetapi cikgu akan tunjuk dalam bentuk video 3D lah supaya awak lebih faham Okay alright so okay, cikgu nak gunakan inilah Okay so kalau uh, video lag ke apa boleh beritahu cikgu okay Okay alright so here macam awak tengok dalam badan kita Okay, ada rongga thorax. Okay, yang mana rongga thorax ni dia adalah satu ruang dalam dada kita okay, yang terdapat peparu, organ lain dan sebagainya. Dan tulang rusuk juga ada okay, sangkar rusuk dan ada diaphragma iaitu otot bawah peparu kita. Okay, kemudian, this one, okay, peparu kita ada dua bahagian yang terlibat dengan pernafasan dan juga bronchus yang bersambung dengan peparu dan juga trakia sebagai saluran pernafasan. Okey, sebelum tu kalau awak nampak tadi kan, ini pharynx. Okey, pharynx ni ialah pertemuan antara rongga hidung dengan mulut dekat belakang ni. Okey, rongga hidung dan mulut belakang ni panggil tadi tu pharynx. So, bila awak tarik nafas, udara dia akan masuk dekat lubang hidung, lalu dekat pharynx and then trakia dan oksigen tu dia akan turun dekat bronkus dan masuk ke dalam majum zoom in sikit dalam ni ada apa? Ha ada bronchial, so bronchial ni dia bersambung dengan satu struktur dalam peparu kita yang nama dia alveolus. Ha, kalau tengok ni dia macam bentuk anggur sikitlah. lah, okay, ada kapilari darah yang membawa darah kita. Okay, so kita nak tengok lagi dalam ni ada kapilari darah ni ada apa? Okay, so kita bayangkan kita belah alveolus ni dalam dalam ni ada ruang alveolus, okay, dan juga dalamnya ada darah yang tidak menerima oksigen, kalau tengok yang warna biru tu maksudnya darah ni tak Ada oksigen lagi lah And then bila awak tarik nafas Oksigen tu dia akan okay, uh, Meresap dalam sel darah merah kita dan bertukar menjadi warna merah Maksudnya tukar warna lah kat sini kalau awak nampak sebab darah kita dah mengangkut oksigen So bila awak hembus nafas dia oksida uh, daripada alveolus tadi Dia meresap masuk dekat uh, dinding alveolus Dan dia patah balik, ke tadi kita tarik nafas sekarang kita hembus nafas. Okay, dari alveolus, dia masuk dekat. Nah, uh, di one bronchial. Dia patah balik lah. Dekat bronchial. Ha, uh, ni waktu ni awak bayangkan awak tengah menghembus nafas. Okay, masuk ke bronchial. Pergi dekat. nah uh, kita zoom out tadi. Okay, bronchus. Okay, dan patah balik trachea dan keluar melalui hidung awam. Okay, so inilah mekanisme pernafasan yang melibatkan sistem uh, respirasi lah iaitu organ-organ kita. Okay? Alright. So sekarang ni, cikgu nak pergi kan uh, nak pergi kepada next lah. Awak tengok video tadi tu. Okay? Uh, ini dia punya uh, strukturnya. Struktur sistem respirasi manusia. Okay? Alright. Okay. So sekarang ni, untuk tadi tu, ni cikgu simpulkan semula dalam bentuk peta minda lah ataupun uh, carta alir lah. Okay. So kalau awak tengok kat sini number satu cikgu mulakan dengan rongga hidung. Of course bila awak tarik nafas akan start dengan rongga hidung kan. Okay. Kemudian dia akan pergi ke rongga mulut. Okay. Kemudian pharynx iaitu pertemuan antara uh, rongga apa rongga hidung dan juga mulut kita. Okay. Alright and then larynx tu ialah permulaan struktur trachea. Sebelum nak masuk trachea akan jumpa larynx dulu dan kemudian baru trachea, bronkus, ke okay, bronchial, alveolus dan ha yang ni kita nak tengok detail sikit lepas ni iaitu tentang diafragma. Diafragma bila awak hembus nafas, diafragma tu akan mengendur sebab dia nak tolak udara tu keluar dari peparulah. Okey, kalau awak tarik nafas, diafragma mengecut. Sebab apa? Sebab dia nak tarik udara masuk peparu. Okay. Tapi diaphragma tu macam mana? Benda apa? Okay. So jom kita tengok sama-sama untuk next slide. Okay. So untuk this one kita nak masuk kepada mekanisme pernafasan. Okay. Yang mana kalau awak tengok tengok kat sini kan. Bernafas melibatkan proses berganti menarik nafas dan mengembus nafas melalui tindakan diaphragma dan otot intercostal. Okay. So dekat sini kita nak tengok kepada dua istilah lah. But even dalam exam pun dua ni selalu ditanya dalam exam. So diaphragma ni apa? Diaphragma ni ialah lapisan otot di bawah paru-paru. Okey, tadi awak perasan tak dalam video tadi ada diaphragma. Kan, kat bawah tadi yang cikgu tunjuk. So, diaphragma ni apabila dalam keadaan rehat, dia bentuk macam kubah ataupun melengkung ke atas. Ha, yang cikgu tunjuk ni dah bentuk rehat lah. Okay, maksud maksudnya kalau awak hembus nafas, uh, Maksud maksudnya awak dah uh, hembus nafas keluar, macam ni bentuk diaphragma kita. Okey, kalau otot intercostal pula, dia apa? Nama pun otot kan? So, otot ni dia berada di antara tulang-tulang rusuk kita. Okay, yang mana fungsi dia untuk menggerakkan tulang rusuk semasa pernafasan berlaku. Okay, so kita nak tengok dengan lebih detail lah. Macam mana diaphragma dengan otot intercostal ni berfungsi waktu kita tarik nafas dengan hembus nafas. Okay, so sekarang ni waktu menarik nafas, kita nak mulakan dengan otot uh, intercostal dululah. Okay, yang ini. So, bila tarik nafas, kan? Oh, tarik tadi kan, waktu awal-awal kelas tadi kan? Tarik nafas. Okay. Otot intercostal mengecut dan menarik sangkar rusuk bergerak ke atas dan keluar. That's why bila awak tarik nafas, pergerakan dada awak naik ke atas. Betul tak? Tadi awak tarik nafas kan? Ah, ha. Ke atas sebab apa? Sebab otot intercostal ni lah dia tarik sekali sangkar rusuk awak. Okay. And then point dekat sini pula. Pergerakan sangkar rusuk dan diafragma menjadikan rongga thorax lebih besar dan menyebabkan tekanan udara dalam rongga berkurang. Okay, sebab kita tarik nafas, Okey, tapi apa yang berlaku dekat diafragma pula? Okey, otot diafragma, okay, dia kecut. Kecut okay, dan menarik diafragma ke bawah dan meleper. Sebab kita tarik nafas, dia tak jadi bentuk kubah. Yang awak nampak tadi tu yang melengkung tu waktu kita hembus nafas. Sekarang kita tarik nafas, diafragma kita tak melengkung tapi dia meleper. Okey? Dan poin dekat sini pula, tekanan udara yang lebih tinggi di luar Memaksa udara masuk ke dalam peparu. Sebab kita nak tarik nafas maksudnya udara nak masuk bukan nak keluar. Okay? So ini uh, tentang tarik nafas lah. Salah untuk menghembus nafas pula. Okay, tadi kalau tarik nafas otot intercostal tadi uh, dia mengecut. Kalau hembus nafas otot intercostal mengendur. Okay, dan menolak sangkar rusuk ke bawah dan ke dalam. Sebab itulah bila awak hembus nafas, Pergerakan dada awak ke atas ke ke bawah? Bawah kan? Okay, ke bawah. Macam tu sebab awak hembus nafas. Okay, so pergerakan sangka rusuk dan diafragma menjadikan rongga toraks mengecil dan menyebabkan tekanan udara dalam rongga tinggi. Okay, dan kemudian otot diafragma jadi apa bila kita hembus nafas? So, dia akan melengkung ke atas lah dan menolak diafragma ke atas. Okey that's why bila kita hembus nafas, kita punya diafragma melengkung macam bentuk kubah. Okay. So kena ingatlah situasi uh, macam mana perubahan diafragma waktu kita hembus nafas. Okay dari segi tekanan udara pula. Kalau hembus nafas, tekanan udara dia akan jadi lebih tinggi tau dekat peparu. Yang mana kita nak paksa udara keluar dari peparu. Sebab nama pun hembus nafas. Ha, uh, kita tak simpan dah udara tu sebab kita nak mengeluarkan karbon dioksida. Okay. Alright. Ha, uh, so ni uh, cara ringkas lah untuk mekanisme menghembus nafas. Okay sekarang ni Ah, macam cikgu uh, ni cikgu nak padam sekejap. Okay, so right now, ha uh, yang ini a uh, nak cikgu tunjuk macam mana awak boleh buat satu model peparu okey yang melibatkan sistem respirasi lah. Okay, so bahan dia mudah je kalau awak tengok kat sini. Okay, ha uh, so kenapa dia bergerak, dia mengembang, mengecut tu? Okay, so setiap model tu diwakilkan oleh organ pernafasan kita. Okay, so uh, right now macam cikgu bagi cepat sikit lah. Okay, so pertama sekali awak kena ada straw. Straw yang boleh melengkung tau, bukan straw yang straight tu. Okay, awak buat lubang sedikit. Okay, dan gunting secara serong dekat bahagian bawah lah. Okay, and then yang seterusnya kita kena masukkan bahagian yang gunting tu ke dalam straw yang dah dibuat lubang tadi lah. This one. jadi macam bentuk Y macam ni. Okay, dan ambil gam. Nah, gam tu pastikan gam yang kuat lah. Kalau gam gajah tu lagi bagus. Okay dan uh, bagi secure dia punya uh, straw kita lah. Okay. Alright. Kemudian ambil balon. Ha, kan? Balon ni ialah sebagai uh, model untuk peparu kita. Okay. So gunting dekat dia punya bagian atas tu. Nanti mungkin minggu depan kita akan buat sama-sama lah ni cikgu tunjuk dulu. Okay. Alright. So ambil straw. Okay. Letakkan balon yang awak dah gunting tadi tu. Ha, dan nak bagi kemas tu awak kena guna Ah salotek boleh ataupun nak guna getah pun boleh. Ha, terpulanglah. Okay, so cikgu cepat sikit yang sebelah ni. Okay, kemudian benda yang sama juga untuk yang uh, satu lagi. Sebab peparu kita ada dua. Ha uh, so, balon pun awak kena guna dua lah. Okay? Dan uh, awak kena lekatkan uh, tu dekat bahagian atas untuk kemaskan dia. Okay? Alright. Nah, so, cikgu cepatkan sikit lah sebab dia punya video ni. Dia tunjuk detail sikit. Nanti cikgu akan tunjuk lain lah dekat awak nanti. Okay, so ambil plastik bottle. Awak kena buat bahagi dua. Okay, belah dua guna pisau ke ataupun gunting tapi pastikan kena hati-hatilah untuk mengelakkan kecederaan. Okay, and then kita akan guna bahagian atas. Okay, bahagian atas tu, kan dekat penutup botol tu, okay, awak buatlah uh, marker ke untuk tebuk lubang. Ha, sebab apa nak tebuk lubang? Sebab uh, dekat sini kita nak masukkan sekejap lagi straw yang awak dah potong tadi. Ha, okay, so masukkanlah daripada bawah sebab tadi kan awak dah sambungkan um, tadi apa? Belakang tadi kan? Ha. Okay, so ni gam lah untuk awak lekatkan. Alright. Okay, so seterusnya. Okay, so kalau boleh bergerak tu kena kemaskan lagi lah. Okay, so ambil satu lagi macam dia punya macam dawai macam tu lah. Okay, so cikgu cepatkan sikit. Ha, senang. Okay, alright. So balik nak buat apa? Ambil yang awak itu okey ataupun um, this thing awak lekatkan dekat penutup bawah yang awak potong tadi dan kemaskan dengan selotip. Okey, kemudian ambil satu lagi belon, awak potong juga, awak gunting yang bahagian atas tu. And then awak tarik bagi kemas, okey sebab kita nak tutup bahagian bawah botol tadi tu. Kan awak dah belah dua kan? Ha so nak tutup bawah tu. Okey, so um, belon ni yang warna hijau ni digambarkan oleh diafragma kita. Okay, diafragma kita. So, lekatkan. Okay, kena guna salatip lah untuk lebih secure. So, ni kita tengok apa yang berlaku kan. Ha. Okay, so dah set model awak. Okay, nanti cikgu tengok uh, minggu depan lah uh, seorang-seorang buat. Okay, so boleh tengok kat sini ya. Bila awak tarik bawah tadi. Okay, dia tengok ni dia mengembang ke mengecut kalau awak tengok kat sini. Dia macam mengembang. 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 Bagus. Memang. Mengembang. So ini menandakan kita macam umpamakan kita tarik nafas lah. Tarik nafas that's why kita tengok otot diaphragma kita meleper. Okay, kalau kita hembus nafas, kita tolak belon tu. ke atas. Okay, kalau tengok dia laju ke pergerakan kan tak ada yang cikgu nak pause. <laughs> okay, so that's why bila kita hembus nafas, diaphragma kita melengkung ke atas. Ah, ha, begitulah. Okay, alright. So tadi cikgu tunjuk dah model sistem respirasi. Okay, yang mana penting lah. Dan seterusnya. Kita nak masuk pula ha, dalam sistem respirasi ni kan, kita nak tahu uh, Bila kita tarik nafas, kita uh, tarik nafas gas oksigen Okey yang mana oksigen ada terdapat dalam udara So kita tengok berapa banyak komposisi oksigen dalam udara Okey so eksperimen ni cikgu akan tunjuk dulu dan cikgu harap awak dapat Beri perhatian sepenuhnya lah, so eksperimen ni dekat uh, akan digunakan uh, Dibuat dalam makmal nanti lah, okey Memang tak ada suara ke cikgu? Oh, awak tak dengar suara ke? Oh, okay. Beri cikgu share balik ya. thank you. Nasib baik oh, awak bagi tahu. Okay. Perbezaan, perbezaan pelatus komposisi oksigen dalam dan udara hembusan. Bahan untuk melakukan frame ini ialah lilin, mancis, balanggas, alas balanggas, alas ba besing kaca, kemudian pen penanda dawai tekan digantikan dengan getah. Itu saja. Kemudian prosedur untuk melakukan frame ini, pertama kali kita kena sediakan susunan radar seperti yang dilakukan dalam rajah 2.5A dan B. Kemudian um, Nyalakan up lilin Dan terlakukan balang gas Ke atas lilin yang berisi gas sekarang uh, penandaan menunjukkan bahawa uh, ini merupakan penanda arah awal air. Maksudnya penanda yang pertama. Kemudian terdapat lilin terpadam. Uh, arah air menunjukkan bahawa peningkatan lebih daripada lebih sedikit daripada arah pertama. Untuk kita kira uh, berapa peratus oksigen yang ada dalam udara ni, pertama kali kita kena mengenali berapa peratus secap penanda ni. Untuk mengiranya, kita perlu membahagikan 100 dengan 5 yang bersamaan dengan 20 uh, Kemudian ini maka barang yang menunjukkan atas sikit daripada penanda pertama ini menunjukkan uh, oksigen yang ada dalam udara berlingkungan 21% hingga 25%. Kita akan mengkaji komposisi oksigen dalam udara rumusan. Untuk kita kaji, kita perlu sediakan ladas seperti yang ditunjukkan. Untuk mengumpulkan oh, udara hembusan sehingga isi padunya sama seperti udara sedutan yang telah ditunjukkan tadi okay. um, Kemudian, kita ulang balik langkah 2 dengan 3 Maka dan diperlukan Sampai jadi perlandaan kan Sampai jadi pada penandaan ini menunjukkan bahawa uh, paras air kurang daripada paras air yang telah ditunjukkan tadi. Paras uh, yang pertama yang bermaksud paras air ini kurang, kurang daripada 21 hingga 25%. Okey, so okay, berdasarkan tadi kan yang oksigen uh, eksperimen oksigen, oksigen, tadi dia kata paras oksigen air berkurang 25 hingga 21 macam tu lah. Okay, so menunjukkan dekat udara kita ni Uh, kandungan oksigen ialah 21 peratus. Okay. So terbuktilah dan even uh, oksigen pun digunakan untuk pembakaran okay, yang menyebabkan lilin tadi tu menyala. So kalau ada oksigen baru lilin tu akan uh, Tapi lah. So kalau tak ada oksigen dah digunakan dia akan terpadam. Okay so sekarang tadi tu kita tengok uh, gas oksigen. Sekarang kita tengok pula macam mana komposisi karbon dioksida dalam udara. Okay so karbon dioksida ni uh, gas yang kita hembus keluarlah Okay, yang macam dari awal video je yang cikgu tunjuk tadi. Okay, so sekarang inilah eksperimen yang kita akan uh, buat nanti. So cikgu akan tunjuk dululah. Okay, so kita akan tengok sama-sama. Okay, kemudian eksperimen seterusnya kami akan mengkaji kepekatan kampuan dan sidak dalam udara lembusan dan udara sedesan. Untuk bahan yang disediakan, okay. mula kita kena sediakan air kapur. Kemudian kita perlukan udara okay. serutan dan udang lembutan Untuk ladang dia, kita perlukan kelalang kun Kemudian salur penghubung Jip getah uh, Jip kaca Dan penyumbat getah Untuk melakukan eksperimen ini Pertama kali kita perlu sediakan susunan ladang seperti yang telah ditunjukkan Kemudian Tutup klik A Iaitu Ni Sudut udara dan Tahan nafas Kemudian tutup Kemudian tutup klip B Buka pula klip A, klip A. Selepas itu, kumpul pula nafas Selepas kedua-dua telah dilakukan perhati dan catatkan sama ada air kapur di dalam kelalang yang ya sedutan dan udara hembusan itu berkeadaan jenis atau keruh. No? Ah dapat kita perhatikan bahawa uh, air kapur di sini masih jenis manakala air kapur di sini dia telah pun keruh. Ini membuktikan bahawa ah uh, uh, hipotesis ke-5 uh, iaitu kepekatan karbon doksida daripada udara hembusan lebih tinggi daripada kepekatan karbon dioksida daripada udara sedutan tadi. Ya, ini yang ni masih jenis dan yang ni keruh. Yang keruh tu bermakna kepekatan karbon dioksida tinggi dan yang jenis tu bermakna kepekatan karbon dioksida kurang. Okay, alright. So sekarang, uh, awak dah tengok kan tadi. So cikgu nak tengok lah, awak semua fokus ke tidak tu yang untuk eksperimen tadi tu. Okay, so cikgu nak tanya, kan tadi ada dua kelalang kan, satu kelalang uh, hembus nafas, satu kelalang untuk kita sedut kan ataupun uh, tarik nafas. So so cikgu kelalang mana yang air bertukar jadi keruh tadi? Ada siapa nak jawab? Ah ha, okey siapa Nabila. Saya uh, try tu Ah Fatin. Ah bagi Fatin. Uh, nah kalau mana tadi Fatin tengok yang air tukar jadi keruh tadi tu? Okey daripada eksperimen tadi yang kita nampak air kapur dalam uh, da dalam kelalang daripada udara hembusan uh, menjadi keruh. Ke uh, kenapa? Sebab eh uh, kepekatan karbon, karbonatksida daripada udara hembusan uh, mm -hmm. lebih tinggi daripada kepekatan daripada udara sedutan. Okay, bagus Fatin. Oh, bagus dia memang fokus lah tadi tu. Okay, good Fatin. Okay, so basically kalau soalan tanya kan, kadang-kadang tanya kenapa air dalam kelalang kun, kelalang kun pula, kelalang, kelalang uh, yang hembus nafas tadi tukar keruh. Uh, sebab kepekatan ataupun kandungan karbon dioksida lebih tinggi bila kita hembus nafas. Uh, bila kita tarik nafas, kita lebih banyak sedut oksigen berbanding karbon dioksida. So that's why dekat kelalang yang sedut tadi tu, The jernih sebab karbon dioksida rendah kepekatan dia. Okay good. Fathin. Okay so sekarang ni Okay so uh, cikgu nak bagi uh, macam biasalah kalau hujung-hujung kelas kan. Okay so uh, untuk nak tengok kefahaman awak semua nak tengok awak faham ke tak kan untuk tajuk hari ni. So cikgu nak bagi dekat awak uh, bagi korang macam homework. Uh, cikgu harap mesti kata awak oh, cikgu homework lagi ke? Ha -ha, homework. Okay alright so yang ni uh, lembaran kerja dah yang cikgu nak awak siapkan. Ha, so boleh hantarlah uh, sebelum Isnin ni. Okay, cikgu benarkan kalau awak nak rujuk nota, nak berbincang dengan kawan. Okay. Uh, so macam tadi sebab apa cikgu tunjuk video model respirasi tadi. Ni sebab ada soalan dia. Okay, kadang-kadang ada soalan yang minta awak lukis. Atau ada soalan yang dah, dia dah bagi gambar dan awak kena jawab lah. Okay, so cikgu bagi uh, dua muka surat ni je. Uh, tak banyak pun. Okay. Alright. So, ah sekarang ni okey kita nak buat rumusan lah. Okey, so untuk rumusan uh, topik hari ni okay, yang mana kita boleh simpulkan ada tiga yang mana sistem yang terlibat membantu kita bernafas dinamakan sistem respirasi manusia. Okey, dan juga pernafasan ialah aku kena ingatlah pernafasan ni apa? Itu proses menarik nafas dan menghembus nafas oleh organ yang bernama peparu. Okey, yang terakhir pula peparu kita ni dia bekalkan oksigen okay, dan dalam masa yang sama dia keluarkan juga karbon dioksida daripada sel badan kita okay? Alright, so cikgu uh, buka kepada soalan mungkin sekarang nak tanya apa-apa mungkin tak jelas ke tak faham, ada apa-apa nak tanya cikgu? Cikgu saya ada soalan Ya yeah, Yana, ada soalan betul uh, Cikgu, uh, apakah kepentingan pengudaraan yang baik di dalam kelas untuk murid terutamanya kelas yang punya ramai murid cikgu? Okay, alright thank you Yana ha, Mesti Yana curious kan sebab kadang-kadang dalam Mal ke dalam kelas kan ramanya Kawan-kawan kan pasal panas kan So pengudaraan yang baik contoh kena buka Tingkap, buka pintu kan, so sebab apa Okay sebab ha, bila awak uh, Ada pengudaraan yang baik, bilik tu Ada pengudaraan yang baik So lebih banyak oksigen yang akan masuk Okay so bila banyak oksigen masuk Kita pula tarik nafas tu, oksigen Masuk kat lubang hidung, so itu dapat Membantu uh, respirasi sel Okay. Sel di dalam badan kita pun menjalankan respirasi juga. So bila berlaku respirasi sel, badan kita akan menghasilkan tenaga. Okay. So bila awak ada tenaga, dari situlah awak akan lebih fokus dalam kelas. Uh, sebab badan awak cukup oksigen. So badan awak tak mengantuk. So kalau kata mengantuk tu mungkin kurang oksigen lah selalunya lah. Okay. So that's why penggunaan yang baik tu sangat penting. Okay. Untuk Uh, dalam kelas lah. Okay, uh, thank you Yana. Okay, so so far ada lagi tak soalan nak tanya cikgu? In case keliru ke, so far kat mana-mana ke? Tak ada? Uh, Fatin, Akhtar, Nabila, dia Yana tanya dia kan? Uh. kau nak tanya, nak tanya lagi boleh je Anis? Tak ada? Ya, yeah, cikgu. Tak ada. Tak ada. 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 Okay, alright. Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan, Okey cikgu nak ucapkan ah uh, terima kasih kepada semua okey sebab join kelas cikgu hari ni dan jangan lupa ah uh, nanti homework tu sila siapkan okey ah uh, nanti bila buat homework nanti cikgu nak kita masuk lah next week ah insyaallah so kita akan buat sama-sama tu, okey so itu saja terima kasih semua assalamualaikum